Pada hari ini, pada jam lebih kurang 10 suku, pihak DCC Shah Alam telah menerima maklumat mengatakan telah berlaku satu kemalangan di jalan ini. So, apabila dimaklumkan kepada kita punya tim MPV, dalam 5 minit tim MPV sampai, dapati bukan kemalangan biasa, melibatkan kes cubaan membunuh. Di sini kita dapati bahawa sebuah kereta telah jatuh ke longkang yang pada mulanya dianggapkan kemalangan, tapi ialah kes lain, ini kes jenayah lain yang dia cuba bunuh. Daripada siasatan awal kita, kita dapati kenderaan ini telah dipandu oleh seorang lelaki India dan di sebelahnya seorang warga Indonesia. So, daripada kesan siasatan awal, kita telah menjumpai 7 pelongsong peluru. Okey, itu yang terkini dan keadaan mangsa telah dihantar ke Hospital Tengku Ampuan Rahimah Kelang dalam keadaan stabil. Setakat ini, daripada rekod kita, mangsa pertama adalah pengusaha gymnasium di area-area yang sama lah, area sini lah. Dan warga negara Indonesia itu bekerja dengan mangsa.